Yalah, kita di perlawanan lah. Kedua terakhir saya kira di antara pasukan Sekolah Menengah Sains Muzaffar Shah menentang Faris Petra Kelantan. Perlawanan yang sebenarnya sudah pun disetkan bermula lebih awal daripada waktu sepatutnya, kerana bagi mengelakkan ataupun cuaca yang hujan sepanjang petang di bumi Ulu Yam ini. Jadi demi menjaga keselamatan permain, pihak teknikal bertindak cemerlang dalam mengawal keluar masuk main ke padang. Sebelum itu, mari kita saksikan larian menarik daripada main jersi 10 pasukan Mozek. Untuk try yang kedua, mata ke-12 untuk Mozek. Dan tidak sempurna cubaan mendapatkan dua lagi mata melalui conversion sebentar tadi. Untuk mata kekal, Mozek leading dengan 12 mata dengan Faris Petra kosong. Dan terus jaya Faris Petra mendapatkan try pertama dalam usaha mengejar pasukan Mozek yang sedang leading. Jaya masuk conversion jadikan mata terkini Faris Petra 7 Mozek 12. Satu try yang memisahkan di antara kedua-dua pasukan ini masuki ke babak-babak akhir separuh masa pertama. Sepakan akan dilakukan oleh main jersi nombor 9 untuk Faris Petra. Dan main nombor 10 ini hampir saja jaya melepasi barisan pertahanan pasukan Faris Petra. Dan maul ataupun tidak, no more lah kata referee. Masing-masing berebut untuk mengambil bola yang dalam genggaman salah seorang pemain Faris Petra. Terus penalti dianugerahkan kepada pasukan Mozek. Sebab itu perlu kita
hentikan masa permainan seketika. Perlu pengawasan untuk rawatan di luar padang. Memerlukan orang yang lebih profesional lah. Penalti sekarang untuk pasukan Sains Muzaffar Shah. Perlu cari lagi mata untuk menjarakkan jurang mata dengan Faris Petra. Dengan larian larian laju yang tunjukkan baik sekali main ini. Gagal ditangkap pertahanan pasukan Faris Petra untuk satu try yang bergaya di bawah pos. Untuk 5 lagi mata tambahan kepada pasukan Mozek. Sebabkan sedikit melulu. Gagal sebenarnya untuk mata kekal. 17-7 setakat tamat separuh masa pertama. Terus larian daripada main 22 pasukan Mozek di awal babak separuh masa kedua. Untuk tambahan satu lagi try mata ke-24 untuk pasukan Sekolah Menengah Sains Muzaffar Shah Melaka. Selepas ini perlawanan terakhir untuk hari pertama kejohanan SPP 7 Side 2023 semasyur di antara Skana Intech dan juga Sekolah Menengah Sains Hulu Terengganu. Sama kita nantikan jelang ke perlawanan akhir pada hari ini. Thank you.
Terus sekali ni Faris Petra mula merangka serangan lah. Namun baik sebenarnya pertahanan yang ditunjukkan lah oleh Mozek. Turnover. Mozek kembali dalam mood menyerang lah. Namun ada sikit salah faham saya kira. Untuk terus dikesan lah betul-betul di depan mata pengadil. Kesalahan knock-on lah yang dilakukan oleh main sekolah dengan Sains Muzaffar Shah. Untuk terus scrum down kepada pasukan Mozek di dalam line 22 meter teritori mereka. Jadi peluang ini perlu digunakan sebaik mungkin menerusi main nombor 9 ini yang bakal masukkan bola scrum half ataupun sweeper pasukan Faris Petra. Segala option adalah terletak pada tangan beliau selepas ini untuk menyelamatkan bola daripada zon bahaya. Terlepas pula. Namun masih lagi berjaya dikawal terus kepada winger pasukan. Baik juga support yang datang. Terus berlari main ini dikejar oleh tiga orang pemain Mozek. Jaya jatuhkan last man. Masih lagi kesalahan Anokon. Tapi kali ini daripada main Faris Petra pula. Masih lagi dalam teritori pasukan Faris Petra. Namun scrum down kali ini milik pasukan Mozek. Dalam usaha untuk menjauhkan lagi jurang mata sebenarnya. Dan begitu juga dengan Faris Petra. Sedang dalam usaha mencari mata penyamaan sekurang-kurangnya. Terus satu lagi scrum down lah. Kali ini kepada Faris Petra pula. Saling bertukar-tukar scrum. First time kita dengar ayat ni. Dan scrum down kini milik Faris Petra. Lepas dua scrum down yang silih berganti. Terus tidak dibenarkan. Free kick. Aju terus diambil oleh sweeper pasukan. Baik offload. Cari main C7 ini. Jaya melepasi dua orang pertahanan. Namun sedikit meliar. Balingan bola daripada beliau. Untuk terus counter attack. Kali ini serangan daripada Mozek melalui main jersey 27. Jatuh pula. Baik pertahanan yang tunjukkan Faris Petra. Menukar arah serangan kali ini. Bakal menyerang ke arah kiri. Untuk mencuba ataupun test winger di bahagian sini. Masih lagi penguasaan milik pasukan Mozek. Fly half terus mencari center Kobit saja. Telah menunggu winger ataupun membantu di bahagian serangan. Fly half untuk satu lagi try kepada pasukan Mozek. 5 try untuk menjadikan mata terkini 29-7. Baik, sebabkan conversion untuk menjadikan mata terkini Sekolah Menengah Sains Muzaffar Shah 31 Faris Petra 7.
Sekarang dah milik pasukan Faris Petra. Cari tambahan mata. Tidak mahu berakhir dengan ataupun akur dengan kesan 7. Namun turnover pula kali ini pasukan Mozek counter attack. Advantage high tackle setelah tadi. Sedikit meliar sebenarnya. Antaran daripada salah seorang pemain Mozek mencairakan sepasukan sebentar tadi. Baik, try yang saya kira try terakhir daripada larian jauh lebih kurang 60 meter sebenarnya. Main itu melakukan larian untuk dapatkan try terakhir. Kemudian disempurnakan untuk kekal terakhir. Mozek 38, Faris Petra 7. Dan perlawanan yang ditunggu-tunggu. Perlawanan terakhir untuk hari pertama.